Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu wa ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Subhanakallahumma laa ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa walahul adta milthani yafqahu qawli. <tuh> Alhamdulillah. Kita masih lagi bersama-sama di dalam rancangan Syamsul Debat. Cuma pada pada minggu ini kita membawa satu topik yang baru iaitu topik pada minggu ini adalah membina akhlak yang baik takut kepada Allah. Ha, biasanya memang macam itulah. Takut kepada Allah, insya-Allah akhlaknya akan jadi baik. kadang-kadang ha, dia sebut dia takut Allah. Tapi perangai dia kan? Ha, jadi akhlak dia tak baik, makna dia tak betul-betul. Apa yang dia cakap dengan apa yang dia buat tidak sama. Sebenarnya firman Allah SWT Dalam surah Al-Hajj ayat 18 Wahai orang-orang beriman Takutlah kepada Allah Dan hendaklah tiap-tiap orang memerhatikan Apa yang disuhakan esok Pada hari kiamat Takutlah kepada Allah Sesungguhnya Allah maha mengetahui apa-apa yang kamu kerjakan Maknanya Apa yang dia buat Persediaan kita untuk akhirat esok Kalau kita takut kepada Allah Persediaan kita tentunya baik Persediaan kita tentunya banyak Kan? Sebagaimana yang kita tahu kita beribadah ha, Beribadah dengan sesungguhnya ya, Sebab kita takut kepada Allah Buat maksiat pun takut Takut kepada Allah Tapi kalau kita tengok dari segi maksiat ni Orang yang kena tangkap Khalwat, zina Makin meningkat hari ke hari Seolah-olah mereka ni Kita boleh cakap tak takut kepada Allah ha, Sebab benda ni bukan hanya boleh cakap Tapi dinatijahkan dengan perbuatannya Sesungguhnya malaikat, langit, bumi, siang dan malam pada hari kiamat Mereka sebagai saksi atas apa-apa dilakukan oleh manusia Baik atau buruk, taat atau maksiat Bahkan seluruh anggota badan akan mempersaksikan ha, Semua anggota badan akan persaksikan. Tangan akan cakap, dulu dia buat apa kan? Hidung ni dengan hidung bau apa, bau syampu budak perempuan ha, Ah, tu kan? Semua akan sebut oh, bu, Jangan ingat dia Masa tu kita kan mulut takkan cakap Maknanya kata mereka ni semua kena cakap Telinga kita ni gemar dengar apa ha, Dengar muzik-muzik kan? ha, Dengar lagu-lagu yang laro Contohnya kan Semua tu kan ada Kaki ni banyak pergi ke mana ha, Banyak pergi bawa pergi tempat-tempat baksiat Contohnya kan Kemudian ha, Dia telah berkata Dia telah bersalat Dia telah berpuasa Dia telah berhaji dan berjihad di atasku Maka legalah orang mukmin. Orang mukmin itu, ia memberikan juga kesaksian atas orang kafir dan orang yang derhaka sambil berkata di atasku dia telah musyrik tapi yang baik-baiklah orang ini baik telah berjihad kan dia bersolat dia beribadah kepada aku maknanya kita jangan risau tu sebabnya bila kita semayang jangan fikir orang semayang fikir Allah mak dia nampak tak aku semayang ni Ui, kan dia tak tahu kan dia tuduh mulalah tuduh aku tak semayang tu bukan sebab orang semayang sebab apa ha, semayang kita tahu kan Allah Subhanahu buat baik pun kan kadang risau kan dia tak tahu macam mana pula kadang macam tu kan dulu kan kita bagi duit tahlil kan Wah, nak tunjuk berapa banyak berapa banyak bukan masalah duit tahlil tu berapa banyak kita bagi tetapi berapa banyak kita ni join tahlil tu kita berzikir sama berdoa untuk arwah kan kadang, kadang ada kan serah-serah tempat tu dia siap bayar tu satu nama berapa ringgit setiap tempat tu kadang ada tu ha, ada lah berapa malam kena baca nama ayah tu Nah ha, kalau banyak malam banyaklah bayar contoh kan tapi bukannya bayaran tu tetapi kita ni Syak cakap tu. Malam tadi dia sebut tak nama ayah aku tu. Maksudnya dia tak payi tu. Kurang asam tu. Kalau abah tu boleh bangun ni risen kelet ke belon nak tu. Kau ni usah lah kan. Tapi dia tak bangun lah. Kau jadi macam tu lah. Kau kalau boleh lah kan. tapi tak. Nak ni cerita sekarang ni. Ibadah kita benda baik yang kita buat. Bukan sebab orang. Kan. Aku nak tolong dia. Nanti kan apa pula orang cakap. Nak tolong, tolong je. Bukan pertimbangan orang lain. Nak tolong sebab ikhlas nak tolong. Kan? Nak tolong ibu tunggal kau orang cakap apa pula? Tolonglah pergi ajak ramai-ramai pergi. Tak adalah jadi jadi fitnah kan. Pergi seorang-seorang memanglah. Jangan muda pergi seorang memanglah orang cakap. Eh eh abang Haji. Alah tak cakap pun nak datang. Orang semua ngintai. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Orang kau ambil cerita tak elok, betul tak kan? Eh? Ha, okay. Kemudian pada orang yang derhaka pula di atasku dia telah musyrik berzina minum arak dan makan haram. Bumi itu akan membantah pengelakannya ketika dihisap. Akhirat besok bumi itu pun akan cakap. Orang ni memang tak boleh pakai. Tak apa benda orang ni. betul. Memang selalu menyekutukan Allah. Menyekutukan Allah ni tak semestinya menyembah benda-benda lain. Kita leka dengan benda lain. Leka kadang-kadang. Orang dah azan ni. Leka main tap lagi. Hmm. So, yang lum. Jawab, jawab, jawab. Mana ada benda lain. Tak perasan tu. Mana ada benda lain lebih penting daripada panggilan 24434 tu. Ha, dia nombor phone ni senang kan? eh 24434. Ha kan. Mana yang rajin tu dia tambahlah kau boleh habaq dia, tambahlah 222 lagi. Kan? Ha, ha eh. Jadi orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah dan seluruh anggota badannya sebagaimana Abu Laits telah berkata. Abu Laits berkata dia kata tanda-tanda takut kepada Allah itu kelihatan dalam tujuh perkara. Tanda takut kepada Allah kelihatan dalam tujuh perkara. Apa dia? Ha, sebab ni nak jadi akhlak yang baik ni. Abu Laith kata. Yang pertama pada lisannya. Ha cakap dia lidah dia ni. Dia akan mengelakkan diri dia daripada berdusta, wibah, menyebar fitnah, mengumpat pasal orang. Ha menyebar fitnah, kemudian berbual kosong dan banyak bercakap, malah menyibukkan diri dengan zikir, membaca Quran dan muzakarah ilmu. Datang dia dalam rakaman ni ha, dalam majlis ilmu. Bukan nak keluar TV mana kalau boleh nak tutup muka. Kan? Tetapi kan yang datang hari ni betul-betul sebab nak menuntut ilmu. Mulut tu jaga, jangan cakap benda-benda yang tak elok. Kan? Jangan cakap tu jangan menyakitkan hati orang. Cakap aku dengar dengarlah Aku dengar-dengar kan. Tak tahulah ya ke tidak. Cakap begitu. Dia tak tahu ya ke tidak tapi cakap. Jangan cakap. Ya Allah tak sangka betul kan aku ni Syekh cakap tu Aku ni bukanlah nak ngumpat Sekadar berkongsi pandangan kan? Jangan sama je Nampak tak eh? Jadi makna benda-benda tu membawa kepada benda-benda tak elok Nampak Cakap tak habis-habis bisa tu Dekat Malaysia ni lah Paling seronok cakap seorang Saya pun tak tahu kenapa Ya yeah. Nak-nak pula dipermudahkan pula dengan saluran-saluran media kan Media sosial Dan Facebook ada kepatut dia kata aku macam ni macam ni di bantai orang. Yang seorang pula sama, sama join. Kadang bang bungutuk suami pula. Ada kepatut kau cakap aku masak tak sedap. Siapa lagi yang boleh cakap dia masak tak sedap? Tentu suami. Tentu tak? Dosa ke tak berdosa? Tak, no. lelaki dah orang yang dosa. Okay. Oh perempuan pula bergantung. Kan? <ping> <realised> lepas tu, lepas tu dalam Facebook adalah seorang lagi apa cer? Wah, nak tahu cerita. Kan? Dia pun sebahagian sama tu. Yang seorang ni, laki aku pun sama. Berjemaah dah selalu. Cuba lah berhenti meluahkan perasaan dekat dalam tu. Dalam media sosial ni. Dalam WhatsApp, dalam grup tu. Tersalah lah grup. Grup suami entah tak. Dah suami pun terpacau. Lah, kan? Nampak, jangan. Bercakap ni kadang bila bercakap. Sedap-sedap bercakap ni. Allah Ta'ala janjikan tiga perkara Orang yang bercerita pasal orang Pertama, doa dia tidak akan dimakbulkan Selalu saya cakap Doa tidak akan dimakbulkan Yang kedua, akan ditolak segala kebaikan untuk diri dia Dan yang ketiga Apa dia? Akan dipindahkan keburukan orang yang dicakap kepada diri dia Alhamdulillah, atau tak nak ha, Sebab kita kena jaga Bercakap memang saudap, laju Kadang-kadang ya. bila dia cakap, berfikir Ya Allah, kenapa aku cakap macam tu? Ya Allah mulut, ya Allah mulut. Dia ya, cakap tu. Buang kan, nak. Orang perempuan boleh golak sebab apa? Sebab dia macam tu. Dia cakap lupa dia fikir. Orang lelaki ni sebab sanyap. Eh, dia kena bantai dengan bini ni. Sanyap. Eh, dia fikir. Sudah sampai sudah tak cakap apa. <laughs> sebab orang lelaki ni memang. Menurut kajian memang lelaki perkataan dia tak banyak. Lelaki perkataan tak banyak. Menurut pakar memori Asia. Perkataan lelaki bercakap berapa ibu? Perkataan sehari? 8,000 patah perkataan sehari. Memang tak banyak Kalau nak, nak pula berceramah Kau jawab dia dah habis 8 tu Tu yang pasal nak orang lelaki Kalau jumpa kan kawan Eh lama lama ah, ya, Kat luar okey. Sampai kat rumah Kau oh, balik bang hmm. Makan bang Kakak uh, lah betul Perkataan uh. Pakatan dah habis Orang perempuan lain Orang perempuan lain berapa kota perkataan dia bercakap Saya Hanya 28 hingga 30 ribu patah perkataan sehari Masalah yang paling besar adalah Mesti dihabiskan Itu kadang bercerita tu kau dengar lah sini ha? Dia tepuk-tepuk tangan kau dia tengah sini Cerita je lah tepuk-tepuk Tepuk-tepuk Yang paling orang lelaki tak faham tu kan kenapa bercerita tu kena tengok muka Tengoklah senyap. Kena tengok muka tu kan. Itu nah, tu biasa. Orang perempuan tu sebab kadang, -kadang orang perempuan ni bercakap banyak kita kena faham. Bila dia cakap banyak, ah, oh, Oh, tentu faham. Kan, pernah dengar tak cerita yang telaga puaka dekat dekat, dekat Gembau tu? Dia tak tahan bini dia membebel kan. Oh, perempuan macam tu hobi dia kat rumah berceramah walaupun tak ada tajuk. Jadi suami ni tak tahan diikat tangan bini tu, diikat kaki bini tu dia seret bawa ke telaga puaka ni. Bik bising tu, abang ni apa ni, apa ni? Dia turunkan dalam telaga puaka tu. Turun dalam tu, tinggal tiga hari tinggal. Dengan harapan. Lepas tiga hari elok. Tiga hari dia datang puaka tu keluar, kau ambil lah bini kau tak tahan kau tu. Nak tunjukkan puaka tu pun tak tahan buah ke tahan tapi itu cerita je cerita je jangan ambil pula ha, kan cerita je tapi orang perempuan ni bukan apa kadang-kadang tu hiburan tapi jangan cakap benda menyakit hati suami tau jangan cakap jangan tu menyakit hati suami suami tu kalau menitis air mata dia sebelah tu ya Allah Neraka dah tu jangan dah jangan boyfriend tak apa sakit hati boyfriend tak apa tapi dengan suami jangan jangan hmm? Abang abang ke mana tadi bang bagi pekannya oh ya ke Abang bawa kereta mana kereta tu lah bawa? oh ya ke abang jangan lupa tau kereta tu nama siapa la ilaha illallah ya Allah ya Allah, Allah. ya Allah tak tahu nak bayang macam tu kan macam tu kan? cuma kan kadang-kadang cakap kadang, kadang aduh hai kadang, -kadang tu lah adik, jaga lisan lidah kita percakapan kita sebab lidah ni membawa kepada kadang macam-macam orang boleh bergaduh orang boleh pecah orang boleh putus saudara Lepas ni, tak kawan dengan kau lagi. No more best friend forever. Kan? Tak ada lagi. Dia budak-budak, perempuan, agama, BFF, BFF. Kan? Sampai hati kau, kan? Kenapa datang sini ni? Kau pergi tak? Kalau kau pergi tak, ya ijrah, sebab kau pergi sesama tau. Best friend, best friend. Orang lelaki ni mana ada? Kau pergi tak? Eh, pergi tak pergi? Dia jam tu je. Oh, gila. Kita pergi duduk sesama tau. Itu yang tadi bila minta. Macam-macam ha, bila suruh Halik, eh tak boleh. Tak boleh, tak boleh pisahkan semua, tak boleh. Cakap benda-benda yang suami suka dengar. Saya bukan nak sangat balik kampung saya, nak tengok kesabaran awak. Yalah, 20 tahun dah bang. Cakap dia elok-elok lah, cakap elok-elok kan. Ha, jadi lisan cakap benda-benda yang baik. Yang kedua pada hatinya. Pada hati Tadi lisan nombor satu Yang kedua pada hati Abu Laik saja pada hati Buang rasa pemusuhan Buang rasa kedengkian terhadap sahabatnya Buang Dengki Kan ingatkan dulu ada seorang Masa zaman sahabat dulu Masa zaman Nabi dulu Nabi tengah duduk dengan sahabat Duduk dekat Masjid Nabawi Kan ternampak seorang lelaki masuk Dekat satu pintu tu Nabi kata sesungguhnya lelaki itu adalah ahli syurga Tersempak lagi ke tempat lain Hari lain Sesungguhnya so, lelaki ini adalah ahli syurga Lepas jumpa lagi Pak Yang lain Sesungguhnya lelaki ini adalah ahli syurga Tiga kali sahabat dah tak tahan Apalah yang hebat sangat orang ya. Apa yang hebat sangat orang Akhirnya Kawan sahabat-sahabat ni pergi rumah dia Ringkahkan cerita dia nak tumpang bermalam di rumah Boleh Tak ada lokojol lain Mengonap ni Ngintai tengok apa buat eh. Yang handa pun sampai jadi ahli syurga Tengok makan macam biasa Tidur macam biasa, semayang macam biasa. Ngaji macam biasa, nak kata bangun pukul 3 pek pagi Kau tak duduk pula. Apa hebat hari ni? Akhirnya 3 hari tengok tak dapat apa. Selepas tiga hari dia pun tanya, Wahai sahabat, sebenarnya kami ni nak tahu sangat. Apa lebihnya tuan ni sampai jadi ahli syurga. Kan? Cuba lah kongsi dengan kami. Dia kata tak ada lah apa sangat yang aku buat. Tak ada apa sangat. Cuma setiap kali sebelum aku tidur, aku tak terlupa buat tiga perkara. Apa dia? Yang pertama sebelum aku tidur aku niat Aku maafkan semua orang Hati ni latihan hati ni Ya Allah memaafkan orang ni bukan satu benda yang mudah Orang lah buat gitu macam-macam Pinjam duit lima juta Kan kau halal kan je lah Lima kan. juta minta halal Kan contoh Tapi bila dapat memaafkan hebat tak? Hebat Kan hebat ada seorang, ada seorang sahabat saya, sahabat saya, mati sebab kes bunuh. Kes bunuh, sahabat kau memang kawan baik saya betul. Kes bunuh. Kan? Kalau ikut kita kan, sampai mati pun kita payah nak maafkan. Tapi mak ayahnya, dah lah tu anak lelaki dia, anak lelaki tunggal dia. Dia kata dia reda, dia maafkanlah. Dia maafkan, jadi hati dia pun tenang. Dan kita pun boleh cakap itulah saya baik-baik manusia, memaafkan orang. Minta maaf satu hal. Minta maaf kita meruntuhkan ego kita minta maaf Tetapi nak memaafkan orang bukan satu benda yang mudah ya, Jadi itu dia buat Sebelum tidur dia maafkan semua orang Tak kira siapa Mana yang dia tinggal tak tinggal dia maafkan semua orang Dia niat terus Supaya dia tidur tu tak ada benda kalau matilah dia Tak ada apa-apa hal dah dengan orang lah Dia nak maafkan dah Yang kedua dia niat Kalau panjang umur dia besok bangun lagi Dia niat nak buat baik dengan semua orang Hati-hati Buat baik dengan semua orang Nampak orang tua, tolong dia minta jalan. Nampak budak-budak, tolong dia. Pergi ke surau. Nampak berterabur selipar tu, susun selipar tu. Mana baik, buat baik. Tak payah mana-mana baik dah. Buat baik ni tak semestinya bagi duit berjuta dah. Buat baik ni tak semestinya kita membina bangunan yang tinggi untuk orang. Tak. Benda mana simple-simple Kan? Nampak orang tu apa hal ni? Tak lah nak pinjam duit. Ha. Berapa banyak nak pakai? Tanya terus. Banyak nak makan RM50 Nah ambil Tak ada pikir-pikir. Nah ambil RM10 tu je yang ada Maknanya cepat dia kan? Mana nak buat baik dengan semua orang Tak kira siapa Yang ketiga Dia niat Kalau lah panjang umur dia hidup lagi esok Dia niat Dia tak nak dengki dengan semua orang ha, hmm. Nak gajukan orang Nak buat macam tu Nak buat macam ni Tak dia takkan buat Dia dah niat dah Sebab kita sebelum tidur masa tidur kan Oh panik bin Tidur lalap tapi dia setiap kali sebelum tidur dia niat tiga benda ni. Cuba kita amalkan. Amalkan. Insya-Allah hati kita tenang. Tidur pun senang. Bau sampai pagi. Kan? Tahu bau berdengkur. Dalam istilah KL. Berdengkur dengan bunyi-bunyi Juan Dasing yang sangat pelik. Ha, berdengkur ni dia macam-macam pattern kan. Ha, bunyi tercokik ada macam-macam lah. Kan? Ha, jadi maknanya itu dari segi hati hati ni maknanya kita tak ada nak berdendam dengan orang tak ada nak bermusuh dengan orang ya eh? sebagaimana Rasulullah SAW telah bersabda maksudnya hasad itu dapat memakan kebaikan sebagaimana api membakar kayu hasad tu dia makan kebaikan macam api membakar kayu kan habis tu sudah tinggal baru je tak ada apa dah tinggal habis itu sebabnya buang perasaan hasad ni kan dulu saya selalu cakap buang tiga perkara buang tamak Jangan ambil dengan lah orang. Buang dengki. Buang som. Bom. Som bom pun kena buang. Nah, sebab ni penyakit hati ni. Hasad lagi lah. Dengki. Hasad ni bahasa Arab. Bahasa Melayu ni dengki. Dia tahu kat Malaysia ni dua-dua pakai. Hasad, dengki. Dua-dua pakai. Ha, nah, sebab kan, dengki. Kadang-kadang nah, dekat universiti pun macam tu. Saja dia sorok nota kawan. Mana peksa ni? Dia sorok kawan. Tu. Dengki. Kan? dengki dengan orang. Macam-macam dengki ni. Orang tu baru nak naik. Dia dah dengar-dengar orang cadang-cadang nak pilih dia. Ha, dia mula janang dengan cerita-cerita tak elok pasal dia. Dengki buat apa? Bukan dapat apa? Dalam masyarakat kita tu, kan? kecuali ni lah yang, yang datang. Semua okey. Termasuklah daripada Masjid Al-Khairiyah. Daripada Gombak ni ha, yang datang. Maka bagus dia. nampak? Ha? Apa? Alhamdulillah. Amin. Dia punya angguk punya ke lantai. Setuju tu. Ha, ada tu kan pembedahan kita doakan yang terbaik kan kita nak yang baik-baik sahaja dan kemudian bila sebut pasal asat ni ketahuilah bahawa asat itu penyakit hati yang amat berbahaya tidak ada ubat untuk penyakit hati selain daripada ilmu dan amal ha, ada ilmu amalkan itulah ayat yang apa tu ubat yang paling terbaik sebab saya cakap antivirus untuk penyakit hati satu je iaitu syukur syukur macam ni lah kita syukur boleh sampai lah kat sini syukur boleh sama-sama join dengan Samsul debat ni sebab apa nak ambil ilmunya kan mana ilmu yang ada kita share sama-sama kita amal ilmu dan kita amalkan itulah ubat dan penyakit hati tu dia boleh kita syukur hati pun tak sakit Ui, oh, ya, aku dengar kan dia pakai kereta baru Alhamdulillah mudah-mudahan besok ada pek tumpang dia dengar dia pakai tudung baru Alhamdulillah tutung dapat pek pinjam kau dapat pek kan Wuih kan? aku dengar kan Dia pakai ni lah Pakai motor besar Alhamdulillah Mudah-mudahan kan dapat tumpang sekali Pergi surau sekali Pergi mana-mana pun Boleh naik sekali Tak pun pinjam ke sekalipun Bawa balik kampung Macam tu lah Alah takkan ada Dia bagi pinjam kan? Ha, kan Jadi makna tu antaranya Jadi untuk uh, Tujuh Untuk apa uh, Tujuh Perkara Takut kepada Allah ni Saya akan sambung lagi Dalam episod yang akan datang Mudah-mudahan kita jumpa lagi Berakhirnya sedilah kiranya menyambut salam manis dan salam sayang daripada saya Syamsul Debat untuk anda semua di mana juga anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.